الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل <سؤال> عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا <سؤال> ما علمتنا إنك أنت السميع <سؤال> العليم. المتيت بمسيت ونمامك مسلمين مسلمات. الله سكريان. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi diberikan peluang untuk hidup. Yang mana dengan kehidupan kita ini tidak lain dan tidak bukan kita berusaha untuk sedaya upaya melaksanakan segala yang diperintah. Meninggalkan segala yang dilarang. Jika ada dosa kesalahan yang dilakukan bersegeralah untuk bertaubat. Kerana mati boleh datang bila-bila masa sahaja. Adapun kebaikan yang dilakukan semalam, hari ini teruskan istiqomah dalam kebaikan hinggalah saat kematian tiba. Bila mana mati itu datang, maka akan terputus segala amalan kebajikan kita atas dunia ini. Yang tinggal pada kita ialah keletihan kepenatan. Dalam mana kita mentaati perintah Allah yang mana ramai manusia yang sukar untuk melakukannya. Rasa penat. Buat baik rasa penat, buat ibadah ni rasa penat. Malam tadi siapa yang bangun kiam Rasa mengantuk sekarang Atau dia memang suka tidur dalam kuliah ha, Saya kuliah je dia mengantuk Alhamdulillah pagi ni Hari ini kita masuk pada tanggal 24 Ramadhan Berbaki beberapa hari sahaja lagi Untuk Ramadhan pergi meninggalkan kita dalam keadaan tahun inilah yang paling yang paling canggih sikit soalan datang bertanya bila hari raya <laughs> ha. macam tu punya soalan yang mana soalan ni kalau ditanya pada penyimpan mohon besar raja-raja pun dia tak ada jawapan tapi disebabkan dia rasa bimbang dia takut seperti mana yang berlaku pada tahun lepas maka dia boleh terpancur soalan bila raya sedangkan untuk menetapkan ketetapan hari raya Aidul Fitri Syawal Ramadan Zulhijjah ini semua perlu pada melihat anak bulan dan melihat anak bulan itu dia bukan boleh tengok seminggu sebelum atau tengok awal pagi eh, pun anak bulan jadi anak ni ujung-ujung dan ujung bulan atau akhir akhir pada hari dalam bulan tu baru boleh tengok dan yang dia bimbangkan lagi takut istilahnya raya mengejut dan, saya tak suka sebenarnya guna istilah raya mengejut tapi ramai awam masyarakat awam guna tahun lepas lah raya mengejut. Sebenarnya raya tak mengejut. Yang terkejutnya kita. Untuk nak menetapkan ketetapan hari raya tu tak. Satu Syawal orang tak bimbang. Satu Syawal dia awal ke lewat orang tak bimbang. Tapi Syawal satu Ramadan nak puasa orang tak bimbang tapi hari raya ha ni boleh jadi gaduh ha lah sikit bukannya saya pandai sangat nak masuk tajuk lain tapi bila bila start terkona masuk ha nak kena sebut sebab dia sampai kena masuk dalam dalam ceramah sampai dalam TV nak kena bagi tahu tajuk tu adakah tahun ni raya mengejut slot TV Hijrah Assalamualaikum semalam Kedua hari lepas Sampai nak kena explain walhal tak perlu tanya Dan tak perlu pun Sampai tahap itu ya. Tapi sebabkan hari ini manusia bertanya Dia persoal Soalannya tahun lepas tu raya mengajar Patut raya dalam kalender hari Senin Tapi jatuh hari Ahad tak? Ramai kelabah kelibut lah. Hari waktu tu pun Kita semua umumnya tengah Ha, berbuka selepas solat maghrib dalam pukul 8 lebih kan dengan himpun Musa Raja ha, dia sebut tu tak percaya lagi keluar tulisan tak percaya lagi kawan-kawan sebut dalam grup WhatsApp baru percaya ha, grup WhatsApp tu lebih dipercayai ha, jadi bila yang berlaku tahun lepas kenapa jadi terkejut sebabnya dia tak siap eh ha, baju water tak hantar lagi Lemang rendang Order rendang Patut hari Senin atau Selasa Tiba-tiba ayah had kan? Jadi ini semua membuatkan dia terkejut Yang sebenar Di sebalik kejadian itu Allah nak bagi tahu bahawa dia berkuasa untuk buat apa saja Bila adanya ketetapan pada dia Melihat anak bulan dan nampak Benda tu nampak bukan Bukan sipi-sipi memang nampak kalau kalau tengok dengar huraian dia untuk nak melihat nak nampak cerapan tu. Istilah dia cerapan tu. Teropong yang nak ditengok tu yang nak diteropongkan tu. Teropong tu tiga hari dipacak kat situ tak ada orang boleh sentuh. supaya tak lari bering dia. Nak tengok teropong tu pun tak boleh pegang. Tangan kena letak belakang macam kena gari tegak supaya tak terlanggar sampai tahap itu dan memang anak bulan tu dilihat Memang nampak nama pun anak bulan Satu tahun di Kelantan Tak ingat nama tempat <coughs> Lama dah arwah mufti tu pun dah meninggal dah. Bila dia beritahu yang satu kampung ni nampak Sedangkan bila dilihat peringkat negeri Yang kerajaan kata tak nampak Dia nampak, orang kampung nampak Maka mufti pun turun tengok Pergi tengok, tanya sendiri nak siasat Bila tanya, tanya, tanya Sampai pada satu soalan Dia tanya Macam mana rupa Anak bulan tu Nampak apa anak bulan tu macam mana dia tanya Jawab orang kampung tu Yang tengok dia kata Anak bulan tu nampak straight je Lepas tu dia kata Kawai Kat tak ajar lagu ni Maknanya bukanlah itu yang dilihat Ataupun tak betul ramai orang claim kata ataupun dia boleh beli teropong skop boleh beli canggih sekarang boleh order ha, dekat ebay ke amazon tak cukup shopee ke beli tapi untuk nak boleh istiharkan nak mengaku tengok perlu pada ilmu ha, anak bulan tu dia akan berbentuk seperti huruf ba yang kita ambil bulan-bulan mana bulan tak nampak bulat ambil bulan-bulat kemudian dia akan ternaik sikit maka nampak sikit dia macam ba dia datang ke bawah dia tak boleh ke tepi eh, kalau nampak cahaya tepi tu bukan anak bulan jadi ni bab perkara yang aa, masyarakat umum dia dia nak tahu tapi dia buat-buat tahu sendiri ha tu yang jadi masalah tu ha, jadi adakah tahun ini akan terjadi macam tu persoalannya kita pun tak tahu apa akan jadi tapi sekadar kajian Daripada ahli falak yang Mereka yang mahir dalam bidang ya. Ni saya beritahu ni Janganlah ambil Kata-kata tu jadi betul Tapi ni saya nakal ambil apa yang uh, Ahlinya bercakap Tahun lepas Kalau yang faham-faham lah faham, Yang tak faham ganga yalah, kan. Tahun lepas untuk nak nampak Cerapan anak bulan tu Halus tu dia dalam tempoh 14 jam Lama nak boleh tengok Tempoh nak tengok tu lama Waktu nak tengok dalam 14 jam Tahun ini dengan peredaran awan Dengan persekitaran Dia orang semua boleh kaji Benda ini semua pakai data dah sekarang Ada sistem dia Ada teknologi dia Untuk nak tengok tahun ini Hanya tempoh 7 jam saja. Maknanya dengan 14 jam tu nampak halus je 7 jam tak tahulah boleh nampak ke tak boleh nampak ha, jadi confirm tak confirm tunggu petang Khamis minggu depan kan ada tanya kenapa tak tak bagi tahu pagi <laughs> ha, eh, pagi kan matahari naik ha, Allah kadang-kadang jahil tu simpan-simpan sikit kan ha, dia kata lambatlah ni kerajaan buat kerja orang nak boleh tengok tu nak boleh dapat jawapan tu ha, sampai tahap yang eh, ni yang tahun lepas cerita tahun lepas dia tengok Kemudian ada bilik sebelah tu. Teropong tu besar kan. Besar-besar alam tu. Kan. Masuk bilik sebelah sign. Kalau ada 10 orang, 10 orang ni nampak ke tidak? Kan. Ya. Untuk nak melihat anak bulan ni bukan sebab nak raya sangat. Tapi untuk nak menetapkan sama ada kita wajib lagi atau tidak puasa atau kita diharamkan puasa kena raya. Bukan cerita raya sangat. Puasa tu wajib. Ya. Tapi kalau dah sampai tahap sampai masa tempohnya dah tak boleh puasa maka masa tu kena raya haram pula puasa hari raya ha. jangan hanya nampak raya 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 kan? ha. kalau tak nampak alhamdulillah boleh lagi satu hari puasa rayalah hizab tu kan ha. jadi ramai yang nampak dia seorang pun cukup dah dalam 10 tu seorang nampak pun dah cukup yang ahli lah bukannya nampak ikut suka ujung kampung mana hala Ha, boleh ha, Dia kata boleh Dalam hukum Siapa pun boleh tengok Tapi dia tak boleh istihar Sebab dia tak ada kuasa Sebab tu perlu ada kuasa Perlu pemerintah Dia tak boleh main suka-suka Semua nak announce Macam ha, no Batu kif nampak Gombak tak nampak Selayang nampak ya, ha, Haru biru jadi dia Sejak ha, itu bertakbir raya ni puasa Dah meleleh helio ha, Tak kena tak boleh ha, jadi sebab itu kita ada pemerintah dan insyaallah yang melihat tu pun orang-orang siqah, orang-orang alim yang kita boleh percaya, mufti, mereka ahli falak, jupem pun ada bantu banyaklah. Jadi teknologi yang ada sekarang ni kita boleh yakin dan percaya dan tak perlu tengok pun negara lain. Oh Saudi 5 jam uh, lewat daripada kita tapi dia raya. Dia nampak dah kita tak nampak. Kan? Ada pernah jadi Singapura raya dulu kita Malaysia tak kaya. macam mana walhal bezanya jambatan tu je kan ha, immigration tu je habis macam mana dia negara dia lah ha, kalau dia claim dia nampak dia nampak ha, lepas tu timbul lah isu kenapa tak boleh bersepakat kenapa negeri panjang cerita panjang ha, nah tak nak cerita sangat tapi lajak juga cerita nama pun cerita kan ha, sikit-sikitlah jadi kesimpulannya tak perlulah menjadi satu perbincangan yang besar atau keluar lagi perkataan perkataan mengatakan tahun lepas raya mengejut bukan itu dah ketetapan raja pun tak boleh ubah tak boleh buat apa-apa dan dalam kalender walaupun dah ada ketetapan kiraan tapi anak bulan dia lihat nampak maka kita kena raya itu kuasa Allah yang menjangkaui daripada segala kuasa yang ada atas dunia nanti tiba nanti minggu depan kalau nanti hari Jumaat andai kata andai kata ni rekod kan <laughs> andai kata misalnya ha, takut ada orang copy paste kat pula kan kata ustaz ceramah confirm hari jumaat andai kata raya hari jumaat kan maka apa nak buat senang je raya rayalah paling senang malam tu bertakbir raya wallillatukabbirullah ala ma hadakum maka membesarkanlah Allah puji-pujian ha, pada Allah yang telah beri hidayah pada kamu Sampai pagi besok sampai subuh ni takbir lah. Kalau tidur tidur. Lah. Kalau tak nak takbir. Kemudian sampai subuh. Lepas main subuh takbir lagi. Sampailah solat hari, -hari raya. Sebelum iman takbir solat hari, hari raya. Tamatlah tempoh untuk bertakbir. Habis solat hari raya dengan khutbah. Habis khutbah. Itulah dia raya. Yang selebihnya pergi makan, ziarah, pakai baju Melayu, baju kurung, lemang, ketupat, bahulu, kuih muih ni. Ini hari-hari boleh. Kejap lagi pun boleh. Nak berbuka tu lemang lerik tepi masjid Sipang 3 tu hari-hari ada tuan, hari-hari. Setahun 365 hari beli lah. Kan, eh, sedaplah tu. Hmm. kempen kita orang Gombak juga. Tapi tahun ni tak tahu lah macam mana mau pecah dia punya apps tu kan. Eh. Tahun lepas lewat ya, tak boleh masuklah. Tapi kita bimbang eh. Yang kita bimbang tak ada lemang, tak ada rendang. Tak ada ketupat, tak ada makanan-makanan terhidang atas meja makanan raya lah itu yang bimbang tapi kita tak bimbang pada 10 akhir ini yang berbaki 6 hari lagi kita tak menghidupkan malam kita tak ikut jejak langkah Nabi dalam beriktikaf ha, nampak nampak dapat kona balik masuk tajuk sebenarnya ha, ni tajuk nak cerita ha, saya tahu walaupun ramai bercakap, saya nak cakap lagi sebab ada orang buat tak peduli ada orang ambil tak kisah Jaga ke mengantuk budak-budak ni dia kiam ke malam tadi kan. Ha. tengok budak-budak itikah tidur masjid. Tapi yang saya respect dia boleh tengok handphone direct sampai ke subuh. Tak tidur. Mek tu mak bapak kalau anak-anak yang pergi itikah temanlah sama. jangan dia hantar anaknya mak ayah itikah kat rumah. Apa pergi duduk-duduk masjid, duduk masjid Oh, Orang boleh bising-bising sama-sama dia. Datanglah tengok sekali Bagus Perkembangan tu bagus Budak-budak nak datang Tapi yalah, Dengan Keadaan suasana tak terkawal ya, Dengan handphone Tak tahu apa yang dia tengok Jaga-jaga sama Jadi Kita nak tengok pagi ni Dan saya nak Bawakan keadaan suasana Apa yang berlaku di Mekah dan Madinah ya, Waktu 10 akhir ni Yang kita nak tengok apa Nabi buat Kenapa yang berlaku di sana dalam banyak hadis Ada menceritakan tentang Yang Nabi buat Dan Nabi khusus lakukan pada 10 malam terakhir Hadis daripada Aisyah, isteri Nabi radhiyallahu anhu Kana Nabi SAW Yashtahidu fi ashra mala yashtahidu fi ghairi Adalah dalam keadaan Nabi ini Bila tibanya 10 akhir Ramadan Dia bersungguh-sungguh melebihi daripada bulan-bulan yang lain dalam bab ibadah. Bulan lain pun ibadah. Bulan Ramadan ni 10 hari lagi lebih. Yastahidu juhudan jahidaya ya juhudan jihad itu semua datang perkataan sama. Bersungguh-sungguh. Dalam hadis yang lain daripada Aisyah juga berkata kana nabi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al Ash, ahya al-laila ayqadha ahlahu wajad wajadda wa shadda min, minza Allah Nabi dalam keadaan apabila mana masuk 10 akhir Ramadan baginda akan menghidupkan malam dengan ibadah mengejutkan ahli keluarganya dan memeketatkan kain sarungnya yang ini menjauhi daripada melakukan hubungan dengan isteri-isteri baginda hadis sebab imam muslim Nabi ramai isteri maka daripada dua hadis ini memberi isyarat pada kita bagaimana Nabi ini dia bab 10 akhir ni dia memang tak tinggal dia tak tinggal untuk beribadah dan ditinggalkan pekerjaan-pekerjaan lain perkara-perkara lain yang kita rasa penting dalam hidup kita hari ini bila sebut bersungguh-sungguh saya nak tekankan bersungguh-sungguh bersungguh-sungguh ni dalam hidup kita sekarang kalau kita bekerja bekerja bersungguh-sungguh keluar pagi balik petang outstation kerja penat ke letih ke sakit ke pergi sebab akan dapat duit dan dapat beli barang-barang yang -barang. dia nak bayar bil-bil hutang -bil, dia nak capai matlamat dia bersungguh-sungguh bekerja itu nama bersungguh-sungguh kalau dalam konteks beli baju raya kan? orang lelaki ni dia tak susah sangat dia punya matching di atas kepala ni dia memang hitam lah songkok tu hitam jarang baju biru songkok pun biru kan? tu adalah zaman dulu sekali arwah masa famous arwah Suriman kan Sudiman kenal Sudiman Tak kenal memang Kalau awak tak kenal memang tandanya awak tu muda Siapa kenal Sudiman tandanya kita dah tua Jadi lelaki tak bimbang Songkok hitam Kain songkit, kain songkit tu lah 10 tahun pun 10 tahun yang tu lah kain songkit dia pun Asal ada nampak sipi-sipi warna sama Jalan Tapi orang perempuan jangan kan? Baju lain Tudung beli tempat lain tangan tangan beli tempat lain Sarung kaki tu kalau boleh nasib baik dah. baik dia pakai hitam ataupun coklat je Itu pun nak matching tak cukup dua Baju kurung atau baju apa ni Jubah ke apa Nak matching dengan tudung Uu, uh, Yang tu jangan buat main Tak cukup Shopee, Lazada, Jalan Tar Kan Pergi sa'i, pergi balik, pergi balik Alhamdulillah tak jumpa juga Cari kamda lagi itu namanya bersungguh-sungguh. Bila dapat puas hati. Dapat matching sama. Ni warna hijau ni tu. Jangan main-main dengan perempuan. Ni hijau ni. Hijau ni lain. Ni hijau tebu, ni hijau pekat, ni hijau light-light sikit. Ni ada banyak hijau ni. Jangan buat main. Dia nak cari, bagi dia cari. Itu namanya bersungguh-sungguh. Lalu dalam bab kita beribadah, hidupkan 10 malam ni, macam mana tahap kita punya bersungguh-sungguh. Di mana kita empat malam lepas? Malam ni malam 25. Kita buat apa? Sebelum malam ataupun malam 18 yang 18 Ramadan macam itu ada saya join satu program singgah sahur kita bagi makan bagi makanan pada orang yang bekerja pukul 2.30 macam itulah. Tengok keadaan di KL di Kampung Baru jalan-jalan tengok orang tak tahu ke mana hidup ni nak bawa macam hidup ni semata-mata makan je atau hidup ni semata-mata kira-kira nak lepak-lepak sembang-sembang Ramadan tak Ramadan rasa biasa lagi malam dekat KL tu lagi meriah macam kat Mekah pun rasa kan? beza tak ada Kaabah je. orang duduk lagi, dia boleh jam malam tu malam jam pagi-pagi sebab orang ambil peluang masa ni nak makan masa ni nak keluar nak beli pula masa ni masa ni ha, ni masa 10 hari ni tak tak tahulah saya pun tak pergi ha. tapi melihat pada suasana sekarang tu dia boleh bawa berjangkit sampai malam malam raya malam raya cerita lain lah kan ambil lah ha, peluang tu jadi bila kita tengok balik pada hadis Nabi bersungguh-sungguh adakah Nabi tu tak ada kerja lain Nabi tak ada kerja Nabi banyak kerja jawatan-jawatan yang dipegang ada yang kita tak mampu dan tak akan boleh pegang tak layak pun nak pegang yang paling besar jawatan yang dia pegang ialah nabi dan rasul tu tak ada orang boleh pegang walaupun nama dia rasul tapi dia bukan rasul utusan dia juga sebagai ketua negara ketua parlimen perang ketua polis ketua pakar rujuk ketua keluarga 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 dia sebagai bapa sebagai suami jawatan dia banyak adakah tak penting benda tu? penting tapi bila tiba 10 akhir ni lagi penting apa Nabi buat? Nabi beriktikaf iktikaf ni saya tengok budaya di Malaysia ni satu benda yang masih lagi janggal pelik bin ajaib untuk orang datang iktikaf tu payah sikit, tapi nak bangun malam kiam, yang tu banyak dah nampak perkembangan pun bagus kadang ramai setengah tempat malam 23 malam kemarin kan malam jumaat ramai orang pagi tu ramai banyak masjid bagi tahu ramai nanti malam 27 ramai juga bagus perkembangan tu bagus tapi cubalah kita upgrade yang mana dalam hadis menyebut nabi ni beritikaf sehinggalah akhir hayat dia dan kemudian diteruskan oleh isteri-isteri baginda itikaf adalah satu ibadah yang kita duduk dalam masjid kalau dalam ni, masjid ni, ni pun Termasuk di kira tempat boleh itikaf Duduk dalam ni Kalau Nabi buat, dia tak keluar yeah. Kecuali kodok hajat Hingga kan ada hadis menyebut Nabi ulurkan kepala dia Isteri dia, sikat rambut Aisyah Sikat, sebab rumah dan Masjid Nabi bersebelahan Kita mungkin jauh sikit, tak boleh buat lah. Jadi, macam mana Kita hari ni nak praktikkan nak apply dalam kehidupan kita dalam keadaan kita bekerja tak boleh cuti eh, sibuk tak tahu apa, apa benda sibuk nanti kat ujung sikit saya cerita tapi nak bagi tahu cara nabi dulu. dan kita boleh tengok keadaan ini suasana di Mekah Madinah saya boleh bagi tahu Mekah lah saya tak pernah itikaf dekat Madinah Masjid Nabawi sebab saya pun duduk-duduk belajar di Mekah jadi boleh tahu suasana Mekah boleh cerita detail boleh Madinah kurang sikit di Mekah ni, kalau sebelum masuk 20 atau 18, 19 Ramadhan waktu tu, tu siapa nak pikul, bantal, tilam, selimut peti ais ke, masuk lah, dia tak marah pagat tu tak larang kalau tidak, dia masuk, nanti nak masuk macam mana kan dia cek, dia pegang macam penjenayah kan, tapi mas 2 hari sebelum 10 akhir tu, ha, nak masuk, masuk lah ha, dapat masuk dia nanti parking kat mana-mana dia ada tempat dia duduk situ, itulah tempat dia Selama 10 hari Dia letak situ sejadah Dia parking situ <coughs> Keluar nak pergi tandas Nak buang air Nak buang, buka sahur tu je dia keluar Selepihnya duduk situ Adakah ada orang yang tak ada kerja? Ada Tapi waktu tu ditumpukan hanya Etika Maka Nabi etika 10 hari kan? Kita nak dapat etika Penuh payah Saya pun payah Saya pun berada kat sini waktu ni Lagi-lagi balik bawa kereta Tapi ada masa-masa yang kita boleh buat tak dapat buat semua jangan tinggal semua. Jadi bila orang pergi umrah Ramadan dia tahu dan dia faham bukan nak duduk hotel sangat hotel tak kisah pun kan saya nak duduk masjid tapi banyak masa dia akan duduk di hotel daripada masjid dia sebut je sebut kan ngantuk tidur masjid eh, tidur hotel juga tak tidur masjid tapi itulah dia suasana dia bila beritikaf ni dia akan datang rasa seronok Memang tak selesa, tidur tu tak selesa. Kadang orang datang gerak, kadang bising, kadang macam-macam orang langkah, terlanggar, tersepak, macam-macam. Tapi itulah dia suasana dia. Suasana Ramadan, itu dia. Nanti bila sampai satu syawal, kita bertakbir raya, membesarkan Allah. Waktu tu dia akan langsung rasa feel seronok tu berbeza. Daripada hanya orang, hanya fikir raya. Dalam kepala otak dia raya je. Masuk satu syawal Ramadan, calm down 28 hari lagi. Ha, ini dia bukan countdown hari je, countdown jam. Okay. Ha, dia, dia, tengok YouTube, dia bimbang, dia memang takut-takut hari Jumaat ke. Ada pula kata hari Kamis. Ya Allah, hari Kamis tu pun nak tengok anak bulan. Dia punya dia punya nak sangat raya. Dalam hati dia, raya je. Ramadan, persiapan untuk raya. Kan? Kita hari ini sampai melupakan Ramadan, tahapnya Sebelum Ramadan bercakap pasal syawal Masuk Ramadan cakap pasal syawal Masuk syawal memang syawal lah Kalau ada tetamu nama Ramadan depan kita Kita bercakap ni ni baju syawal Ini makanan untuk syawal Saya hidang untuk syawal Ini uh, langsir ni ini untuk syawal Ni kusin untuk syawal Semua syawal Habis Ramadan tu apa dia? Ramadan datang ni bawa macam-macam kelebihan Berkat Yang tidak ada syawal tak buat apa-apa Syawal Syawal bawa satu kelebihan. Haram puasa satu Syawal itu saja. Lain-lain tak ada. Adalah puasa enam. Puasa sunat enam. Yang lain tak ada. Macam bulan biasa. Tapi Ramadan macam-macam ada. Tapi yang dilebihkannya Syawal. Raya, raya, raya. Kan? Walahal Syawal ni dia baru dekat dekat diuk. Kalau nak datanglah nak sampai rumah kita baru dekat diuk. Tak tak masuk lagi Batu Caves tak sampai lagi rumah kita. Layanlah Ramadan tu. Tetamu nama roh ni berbaki sikit lagi, sikit lagi. Layan dia elok. Nanti Syawal sampai depan rumah tunggu sampai Ramadan keluar dulu baru sambut Syawal. Jangan tak masuk rumah lagi dah layan dah Syawal. Maka Ramadan akan dilupakan. Allah nak beri satu anugerah kelebihan dia letak ujung. Dia tak letak awal-awal. Sama juga macam penceramah yang grand hebat-hebat, dia tak letak Ceramah tu awal, letak ujung. Kalau tak awal, orang balik awal. Letak ujung, tu pun tak tahu bila. Memang ada hadis-hadis menyebut tentang tarikh-tarikh berlakunya uh, malam Al-Qadah. Hadis menyebut il tamisu lailatul qadar fi ashara min awakhir min ramadan wa fil hadith al akhar il tamisu lailatul qadar fi witr min ashara min awakhir min ramadan Carilah malam Al-Qadar pada 10 malam terakhir Ramadan Dalam hadis yang lain Nabi menyebut Carilah malam Al-Qadar pada malam-malam ganjil Pada 10 akhir Ramadan Itu cara umum Ada hadis yang lagi spesifik Direct sebut tarikh dia Saba wa 27 wa arba wa 23 24 ada. ada hadis itu sahih 21 pun ada tapi kalau kita melihat kepada gambaran besar tadi, big picture tadi Nabi sebut cari daripada 10 akhir maknanya witi ke ganjil ke 27 23 ke sauk semua tiap-tiap malam buat mesti dapat. Confirm bukan mesti, confirm dapat. Kalau dah tiap-tiap malam buat kan. Jadi kita dengan Nabi ni Nabi ni dia maksum, dia tak buat dosa. Dia confirm syurga. Tapi dia yashtahidu bersungguh-sungguh. Kita kita tak jamin syurga. Sebab tak ada satu verification mengatakan kita confirm syurga, tak ada. Neraka neraka macam nampak sikit Sebab dosa kita ada buat, banyak dosa banyak. Nabi itu sebab dia memang confirm dia tak ada buat dosa. Jadi kita nak masuk syurga, kita ikut jalan orang yang confirm syurga. Nabi confirm syurga Ya Maka ikut jalan ahli syurga Dia bersungguh-sungguh Kita pun nak kena bersungguh-sungguh Janganlah sekadar kata Tak apa ustaz Cukup lah Kita dapat semayang maghrib Isyak terawih tu pun dah kira aa, Menghidupkan malam Kalau dapat al qadar tu kira dapat Takkanlah Bab ibadah Buat lebih kurang Bab kehidupan ni Kita buat lebih kurang tak aa, Tak apalah Beli baju Melayu je ni aa, Baju Melayu ni Kira samalah 5 tahun lagi Kita pakai yang sama je lah Ya ha. Kita bertukar, upgrade, handphone, jam tangan, kereta, rumah kita. Tapi ibadah, ala kadar ya Ustaz. Cukup tu. Kan? Eh Nabi bangun malam, itikaf eh, tikaf, tiba-tiba kita. Kita bantai tidur. Rasa-rasa cukup. Rasa-rasa cukup tu. Hmm. Ahli syurga pun bersungguh-sungguh. Nabi suruh cari ada, dalam lain, burulah. Burulah malam Al-Qadah. Maknanya kena usaha. Nak pergi memburu ni kena bawa gadget, kena bawa palatan semua. Bukan boleh duduk saja. Pulalah tu dapat dapatlah takdir dapat dapat, tak dapat macam mana. Kita kena ada rasa satu kerugian besar. Allah nak bagi satu anugerah, kelebihan yang tidak ada pada umat-umat nabi-nabi yang terdahulu. Umat nabi dahulu tak ada. Kita je dapat. Kalaulah seorang raja nak bagi satu jongkong emas. Contoh datang siapa yang datang pada malam tertentu beta akan bagi setiap seorang satu kilo jongkong emas orang dengar benda tu bukan 10 akhir awal lagi awal bulan dah tumpu lah, sebab tak tahu bila sebab dia nampak perlunya eh, keperluan dapat emas tadi maka malam yang dijanjikan pun raja pun bagi seorang satu satu jongkong emas Mula lalu eh, satu orang kat luar masjid tu dia lalu kan dia buat tak peduli je Orang tengah bagi-bagi dia tak kata apalah biarlah kan. Atau buat tak, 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 tengok pun, tak paling pun. Apa raja rasa? Raja akan tersinggung. Terasa sebab dia nak bagi sesuatu yang rakyat dia perlu, duit. Duit ni siapa tak perlu. Orang kaya pun kalau bagi eh, duit raya ambil. Kan? Maka dia tak peduli, dia rugi. Orang yang tak ambil tu rugi tak? Rugi sebab dia nampak material kita ukur dengan material rugi sekarang ini Allah nak beri anugerah yang umur kita pun tak tentu capai pun kalau usia sampai 90 100 pun tu dah nyanyuk dah time tu buat satu malam nisbah 80 tu khair min alfisyah tu pun ada menyebut khair min alfisyah seribu waktu dulu seribu tu besar sebab tu dia sebut alf hari ni nilai yang besar berapa trillion billion Allah nak bagi lebih pun boleh. Asya muli wa ana ajzi bi. Puasa tu untuk aku, aku yang bagi pahala Allah kata. Maka buat satu malam dapat berpuluh tahun. Kita hidup pun ibadah tak direct. Umur kita buat ibadah mungkin umur 30, 40 baru ustaz. Tapi kita tak rasa benda tu penting. Kita perlu benda tapi kita tak rasa penting benda. Mati nanti baru rasa. Mati nanti baru rugi. Maka kita dengan Allah bila mana kita ambil tak peduli Buat tak peduli Malam Al-Quran ni lah Aku nak balik kampung Aku nak dodoi Lemang rendang tu penting Bahasa kasarnya Bukan Allah tersinggung Tapi kita sebagai hamba Kita biadab dengan Allah Itu bahasa kasar Kita mak bapak nak bagi anak-anak kita duit sekolah Nak bagi pakai baju Dia buat tak peduli Bawa pergi shopping Kita marah ya? Kita nak bagi pada dia yang dia perlu dia buat tak peduli, buat perangai. Kita marah. Cuba bayangkan kita dengan Allah. Allah nak bagi yang kita perlu. Kita ibadah tak banyak. Zikir sikit-sikit, umur pun pendek. Kan? Allah nak bagi, tiba tiba tak peduli. Allah bagi hidup tahun ni, 14-44 hijrah. Masuk Ramadan, 10 hari 24 Ramadan, malam ni 25. Hmm, tak kisah, bantai tidur lagi malam ni. Penat-penat, ceramah pagi ni pun tak ada air. Ya, Entahlah, kan? aku sibuk. Kita sibuk sampai tahap mana Jadi Malam ni 25, 26 Sampailah Sampailah minggu depan, sampai Kamis tu Maknanya Rabu malam kami, petang kami tu Tengok, tengok tempat TV Tunggu, kan? Ha, tu tunggu lah, nak tunggu pun Malam tu raya Takbir raya Kalau tak raya, sambung balik ketika Kesenukan kita bertakbir Membesarkan Allah, hari raya dengan kepanatan keletihan kita dalam bulan Ramadan tu dia satu keadaan yang sukar untuk nak digambarkan seronok tu suasana seronok seronok ni dia tak sama dia tak boleh nak gambarkan untuk buat lu penat dalam checklist Ramadan ni berbaki 10 hari bukan 6 hari ni buat dulu penatlah kan? penat memang penat tapi bertakbir Allahu akbar Allah kita gembira seronok sebab berjaya lawan hawa nafsu berjaya ikut perintah Allah Tu tujuan Allah bagi hari raya, hakikat puasa, hakikat raya ini kena jelas. Dia tak jelas dia nampak raya je. Ah ya je Makan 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 kan. Hakikat puasa apa? Atau Ramadan tu apa? Allah suruh kita bertakwa. Na'alakum tattaqu. Moga-moga kamu ada takwa. Jaga pantang larang, jaga mulut, jaga telinga, mata semua nak kena jaga. Latih diri. Masuk raya satu syawal tu akan menggambarkan macam mana kesan Ramadan dia sebulan. Tengok perangai macam mana, pakaian macam pakaian takwa tak? Pergaulan, percakapan cara takwa tak? Kehidupan, makan minum cara takwa tak? Dia akan nampak satu syawal tu akan nampak. Tapi takkanlah dalam tempoh sebulan masuk syawal habis lupa semua. Tak ada kesan langsung pakaian pun sengkat kalau yang perempuan buka aurat tak kisah bersalaman solat pun tak dah tak peduli lewat maghrib dua syawal lewat mana kesan Ramadan sebulan tu tu tujuan dia datang Ramadan untuk latih diri tapi tak kisah kan sebab tu datang puasa enam puasa enam tu nak bagi ingat kat kita kita baru buat sesuatu kebaikan wajib yang besar sebulan tiba-tiba puasa enam tak boleh buat kadang-kadang tak cukup jadi puasa lima puasa empat tak cukup hari. Sebab makan, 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 makan. Makan, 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 makan. Sebelum Ramadan, nak masuk Ramadan, makan dulu. Kan? Makan, makan kan? Sebab Ramadan siang tak boleh makan. Masuk Ramadan, lagi dahsyat dia punya makan dia. Cuba tengok tempat buang sampah. Ini kat mana tak tahu. Kat rumah saya tak tahu. Buang sampah tu, tahap lori kena ambil kadang beberapa round. Tak cukup sekali. Banyak makanan dibuang. So, hanya macam makan tu banyak Yang buang pun sama banyak lah, Membazir ya. Masuk syawal makan lagi oh, Yang tu je lagi lah ya. stop makan Open house buat, eh, Hari kerja buat open house Kadang tak cukup Bulan Zulkaedah Rumah terbuka bersepena hari raya Zulkaedah tak cukup bulan lagi Kita ni mati dengan makan Yang lain mati kebuluran Haji Zul tahu lah. Ya. Tak cukup makan Ni Malaysia Mati kekenyangan ha. Puasa lah kan. Puasa enam, latih diri Puasa Isnin Kamis kan. Latih diri Kita nak ke mana hidup kita nak buat ke mana Kita nak berseronok Nak rasa gembira Nak rasa bebas Sedangkan sekatan Ada had-hadnya Islam benarkan ada yang tak boleh Ada yang boleh Allah datangkan Ramadan ni bagi ingat Banyak benda yang tak boleh Dan banyak benda boleh boleh apa yang Islam benarkan, tak boleh apa yang Islam tak benarkan. Mulut, lidah, mata, telinga ni kena jaga. Jangan sama, sama. Kalau buka radio, rasa bingit. Lagu raya tu, ya Allah. Kalau pergi shopping mall, dah macam raya dah. Tak cerita, Ramadan tak ada dah. Raya, Allah. Kata, kat mana silap kan? Entah siapa yang salah, aku tak tahu. Ustaz ke salah? sebab tak bagi ceramah tak bagi ingat atau memang orang tak nak dengar orang tak peduli kan? nak kata penceramah tu macam-macam lah kan YouTube TikTok Facebook tapi keadaan suasana masih lagi begitu kalau kita kata bukan nak kaitkan dengan zaman jahiliah teman eh, tenung kejap fikir kejap macam mana nabi tu waktu tu zaman manusia tak kenal Islam nabi nak bagi tahu tentang Islam hari ni orang Islam tapi Hidup macam tak nampak Islam Patut Ramadan ingat tentang kelebihan ingat tapi kita buat raya menyanyi lagu raya dalam dalam radio ya Allah macam dah raya dah kan lalu orang akan terhibur dengan raya ustaz ni daripada tadi rasa anti raya kan saya bukan anti raya saya sambut raya saya bersiap untuk raya baju Melayu saya tak beli yang ready made saya tempah ha, mana main ready made ni kan tak selesa tempah ha, kain jekil, dulu duluah dulu kan ha, kain songket ni pun lama tu saya kata orang lelaki ni bertahan kan 7, 8 tahun songket tu ha songket tengganu ha tu pun bukan saya beli saya jual-jual-jual ada komisen saya beli kan ya. dan dapat komisen tu tolak beli yang ni mana main yang cetak-cetak ni kan tapi ada masa sampai masa kita ke raya tak tepi dulu kan peralatan persiapan tak tepi dulu Fokus yang utama. Memang saya kata dia awal memang penat letih mengantuk tuan. Tadi pun letih mengantuk datang sini tengok nasi baik 14 minit. Sempat balik makan sahur. Nanti malam ni buat lagi benda tu. Tapi nanti tunggulah tuan. Nak sampai garisan penamatlah. Semua pelari-pelari pecut ya. Untuk nak lari pecut dia kena bersiap 6 bulan setahun sebelum latihan. Masuk saja pecutan dia pecut sampai habis. Lepas sampai pecut dia tergolek jatuh tapi kadang-kadang gembira, seronok lah. Berjaya dia Kita nak sampai garis penghujung sikit lagi Maka Bergembira dan berseronok lah Bertakbir lah raya, itulah dia kegembiraan Itulah hakikat raya, itu tujuan dia Bukan kira masuk Ramadan Fikir raya, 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 raya Raya, raya, raya Jadi, moga-moga tahun ni Kita sedar Hakikat Ramadan itu apa Hakikat raya itu apa Hakikat kita hidup ni itu apa Hidup ni untuk apa? Kan? Tak kira kecil, tak kira besar, tak kira tua muda. Kan? Ada tujuh pesanan Nabi. Saya ambil satu. Pesanan tu memang kena betul dengan kita sekarang. Selalu kita dengar ibtara khamsa khabla khamsin. Ingat lima perkara sembilan tak lima perkara. Ni ada tujuh perkara, satu tu. Enam lagi tu nanti panggil lah saya kuliah lain. Ha, sebab lama sekali tak datang. Kena pakai waste, terlupa jalan. Nabi kata kamu jangan tunggu eh buatlah amalan kerana jangan tunggu masanya iaitu kematian pada usia muda. Nabi cakap dulu lah. Kita ingat dulu-dulu orang tua-tua mati, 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 Tapi sekarang orang muda mati, orang tua pula hidup. Elok-elok pula dia hidupnya muda mati, mati, muda ni mati, umur ni mati, ni mati. Mati accident, mati jatuh, mati penyakit, macam-macam mati. Benar Nabi kata. Usia muda mati hari ini banyak. Masuk kubur kawan-kawan saya. Kadang-kadang kita nak update, nak bagi tahu kat Facebook boleh kata tiap-tiap bulan. Kawan-kawan mati usia muda sama bayi lagi muda mati. Ana fikir mungkin aku pula kot lepas ni kan. Kan kawan-kawan seperjuangan ramai mati. Kan. Umur muda. Jadi janganlah kata dia tua tu dulu haprak juga. Dia tak apa, dia dulu dia hapak sekarang dia okey dia taubat ada masa peluang awak tu agak-agak sampai ke umur tua kan jadi Allah bagi peluang datang Ramadan ni pulunlah buatlah tuan-tuan invest banyak-banyak tanam eh, hasil benih-benih supaya kita boleh menuai di kemudian hari di akhirat ni dia hasil kerja penat kita atas dunia dalam kubur kita akan tenang akhirat insyaallah mudah perjalanan kita. Semoga Ramadan tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Jangan ucap lagi selamat raya jangan. Saya kena siapa ucap kau boleh diam saya tengok, tak nak balas. Sebab di bulan Ramadan masa Syaban orang tak bercakap selamat raya. Eh selamat Ramadan, selamat Ramadan. Orang sebut ucapan Ramadan tu malam Ramadan satu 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 Ramadan tarawih tu selamat Ramadan, selamat. Memang dah selamat dah, dah masuk. Tapi selamat raya Dua minggu sebelum raya, selamat raya dia rasa macam sopan kan Tapi sebenarnya normalisasi yang salah Kita asyik meraihkan raya-raya Kita lupa Ramadan Cuba sebut selamat akhir Ramadan Selamat Laitu Qadar Pelik ya? Pelik itulah kita nak kena ingatkan balik Congkil balik supaya Mungkin mungkin sekarang orang tak Orang tak boleh terima apa ustaz ni merepek ni Ni dah cerah-cerah ni kan sudah-sudahlah tapi tunggu 5 6 tahun lagi 10 tahun lagi. Saya nak bawa suasana tuan saya duduk di sana di Mekah <coughs> Belajar total duduk 11 tahun Bila balik Malaysia saya macam culture shock ke. Bukanlah culture shock teruk sangat Saya pun orang KL, orang keraman Tapi saya pelik tahu kenapa orang Malaysia tak beruli Ramadan Saya fikir, fikir, fikir Rupanya kita kena buat, kena cakap Bagi tahu, bagi tahu je Tiap-tiap kali ceramah, bagi tahu Solat malam tu Dengan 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 pemantauan saya tengok tanya kawan-kawan masjid surau sebab dia sebabkan terganggu dengan dengan uh, PKP kalau tidak memang bab solat malam ni tahajud ramai penuh semua, semua tempat penuh tapi itikah surut hmm. kadang ustaz tu pun tak itikah maaf cakap hmm. kan hidupkan suasana itikah tu duduk datang itikah ni ambil dia tak perlu dah sekarang ni nak bawa kapet tilam pun tengok kapet masjid pun selesa macam raudhah lah aircon kalah rumah kita nak bawa bantal bantal pun sekarang dah boleh beli bantal yang camping yang tiup kan bantal angin malapik. atau ambil sejadah tiga lay gulung-gulung-gulung buat lapik kepala barilah kejap kan pukul tiga setengah bangun lah ha, tadi nak sebut yang kalau bekerja macam mana nak itikah baik ha, kalau saya sebut tu maknanya nak habis ni mulakan dengan maghrib Ha, maghrib malam ni yang pada maghrib ha, buka semayang maghrib isyak terawih witi ha, ni kalau boleh jangan balik lah jangan balik rumah lah duduk lah kan, kat masjid syarat atau tempat yang dibolehkan itikaf di sini boleh di masjid boleh surau jumaat boleh surau tak jumaat pun boleh syaratnya surau tu diimarahkan solat lima waktu ada imam azan boleh kan ha, kalau bilik asrama tu tak dapat lah. sini bawah boleh kan agak-agak lah kan tentang dekat-dekat kan ke atas masa PKP dulu boleh kat rumah ha, itu ada ada kata fatwa ke bukan tapi boleh sebab dah tak boleh pergi masjid surau. kan jadi itu pun ruang tempat dalam rumah dulu eh ni cerita dulu PKP sebab tu bila ada idza tadayya tawassa bila ada satu perkara sempit akan diluaskan waktu tu kalau rumah kita ruang tamu tu memang tempat solat je boleh itikaf kat situ tu dulu masa PKP dulu kita pun tak nak minta PKP lah jadi datang itikah kat sini kan maka duduklah uh, sampai tarawih sampai bawah, pukul berapa pukul 10:30 kan ha. kalau tak bawa barang persiapan tempat tidur balik rumah kejap datang balik ha. datang tu kira-kira pukul 11 11:30 tidur lah. kan sama sembang pun tidur lah. nak buat apa sangat kan? bangun pukul 3:30 ha. bangun 3:30 dia bukan terus tercegak semayang dia jalan mamai-mamai tu -mamai kan Tengok handphone dulu, ambil uduk Kompat baru boleh takbir Tak ada orang semayang pukul 12 sampai pukul 5 pagi Nonstop, tak ada Semayang Kiam sejam tu dah kira alim tu Itu pun bukan tegak Sejam, semayang duduk Berzikir, rehat kejap kan. Kadang imam dah sujud Bangun, dah rakat, rakat keempat lah, kan. Dah niat lain, dia baru nak bangun Tidur dalam sujud Saya bimbang tengok, dia ni syahid ke apa kan Bila tu kan? Tak bangun-bangun budak bangun tu. <laughs> ha, mungkin dia tidur itu ha, yang kata saya, saya pun buka lampu cerah sikit. Kan. Tak payah gelap-gelap. Tak payah. <laughs> oh, kusyuk gelap-gelap. Habis semayang zuhur, masa, kan? tak kusyuk. Ha, itu, bab lain lah. Jadi, nanti pukul lima, ha, keluarlah Kalau ada sediakan sahur, sahur. Kalau tak ada, balik rumah makan. Lepas tu datang balik surau. Kan? Datang hari ni hari uh, apa ni cuti ha. cuti duduk lebih sikit kan dia tidur duduk je ni tidur saja sah pun tak apa intikaf eh, tu Man. Kalau ada kerja di luar pergi kerja, kalau hari kerja pergi kerja. Ada masa peluang boleh pergi ke tempat itikaf dekat dengan uh, pejabat pergi. Lepas tu masuk kerja balik. Zuhur waktu Zuhur ada kuliah dengan tak ada duduk itikaf. Asar kan? dah tak ada apa dah. Bazar Ramadan tu habis semua dia ronda dah dah tahu gerai semua dah. Itikaf lah kejap sebelum buka. Buka buka lah nak makan kat rumah ke kat, kat masjid ke sama balik begitulah turutan kita hari-hari orang -hari. perempuan Waktu inilah nak guna modal. Kalau nak rakam, rakam. Eh, ambil empun, rakam. Selalunya orang lelaki boleh cakap, nak buat macam mana orang lelaki. Islam membenarkan orang lelaki kahwin lebih daripada satu. Tak guna ustaz ni. Ingat nak suruh rakam apa? <tak> Nanti dulu itu biasa modal lelaki cakap. Tak boleh mengelaklah. Tepi backhand ke karate ke ke. memang kena terima. Tapi bila tiba sepuluh akhir ni, masa ni cakap pada orang lelaki, suami. Nak buat macam mana? Islam tuntut tu laki yang pergi itikaf. Perempuan tak ayah. Perempuan tak payah. Kalau nak pergi sangat, nak juga, nak rasa juga, ada syarat tambahan dia. Ya. Pertama, biarlah tempat tu tertutup, terlindung betul. Kalau macam ni tak lepaslah. Biar tutup betul, tak nampak kalau dinding atau bilik lain. Ha, ada label lain ke atau setengah tempat tu perempuan tu memang ada sliding door. Ha, tu memang ada langsir tak nampak. Dan kau boleh datanglah dengan mahram. Kan? Ha, nak mengelak fitnah. Jadi orang lelaki lah pergi Balik malam ni Dah pagi ni baru dengar kuliah ni kan Balik malam ni nanti Dah habis terawih semua Balik-balik masuk pintu Buka pintu sikit je Bang ni saya siapkan dah bantal Selimut apa semua Pergi tidur kat masjid ha, Itu baru suami yang ikut sunnah Kalau tidur sebelah isteri masing-masing Tak usah lah kan? Ya, tak usah sembang lah kami lebih kan? Ya. ha, Sunnah yang tu pun payah nak buat ha, Jadi kita nak hidup kita ya, Kita tak boleh buat semua Betul Nabi tu perfect Maksum Tapi kita cuba usaha buat Orang lain boleh buat Kenapa kita tak boleh buat ya. Cuba buat ha. Kalau di, di, di gombak Saya ambil gombak lah ada di gombak. UIA tu ah ha, Itu memang Terlindung lah, Masjid UIA tu uh, Masjid lain saya tak pasti Sebab saya pun tak pergi Banyak tempat saya Kat tempat saya Jadi Itu keadaan Kan, suasana kita Ramadan. Bagi tahu anak-anak kita inilah di Ramadan, bukan main mengecun. Kan. bukan nak busul. Ni di Ramadan, kan? Sudah-sudahlah mengecun ni tak ada apa faedah, bawa mudarat, ambil api duit pergi bakar api, bezanya ada bunyi letup-letup je. Ya. Takkan semua benda yang kita buat masa muda kita nak ajar anak generasi kita. Asal kita buat dulu kita kena ajar. Tak. Yang elok kita sampaikan, yang tak elok jangan buat. Jadi moga-moga Ramadan ni rasa meriah dengan kita menghidupkan segala pun yang Nabi buat maka kita akan rasa kemanisan Ramadan pagi syawal pakai pakaian takwa bercakap cara takwa hidup cara takwa insyaallah selamat kita dunia akhirat wallahu alam aku lu kauli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain اللهم بارك لنا في رمضان ورزقنا ليلة القدر، اللهم تقبلنا ليلة القدر، اللهم تقبلنا دعاءنا وصيامنا وسجونا وركوعنا وقراءتنا وكل أعمالنا في هذا الشهر المبارك الكريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.